Kiri itireva, nama basre kela, walagi hadapatre sangitame, adare aragnaave, Pradeep ke pradhana, Sahara Flash sangita kandaima, mamanella da apela ve denna balana, Sahara Flash lada, adarneya walakkum ekadela lassana polusanna adaya, eta mallila, visillaka atpudiya, bhoomi sudhi, adarneya punchu duwala pudala, ammala daatala ayala akkalana angila mallila, paula pidin avila inno, wala hemoma, ona adaren yali yali piligena, vena sangita kandaima, eyalagema thale Yalah kami hendak tali agar kena yana. Ini paripurna naik kat tuan api arah dengan kerana meten sida, mama lasan tak kata kerela. Pura pay kahmarak, walat dengan sengi temaya, doda malu, hadapati taman mana hendak kharai, khata kharai, parinatai, nitera nitera Dubai yana, enna enna lasan mana, mana Pradeep K. Right, hi Bhuvan, mawan elle, kerana Kita amat sunder adar ni pasangnya kunne arangga wilatino mawana lete Friends Freedom Night kian ada yakna alasan tu pilih wadah sanggup dah nakal ni pasangnya silu dina ada lebu single Hindu alut tarut de wasana wante alut tarut de kene kelo pertama prarta nakar noa ini api hantu la tun na langkah yang kekini itu sih pik wedi kab inna mo ona kena mea ini ea inna afit teka ade godak satu de godak adam berai ini oba adre kerana rada ka adre kerana Kohai kita terlalu kesulitan kita ada rekan ada industri pertamai, ada persoalan kita habis sama kini. Ini dengan abe ada rekan mitra industri pia. Chandan Paliya baru ada. Gorak sedih, abu handal nado nada. Persoalan kita kami. Ini dengan Freedom Friends Night. Ini dengan sama aja kita goda dengan kini. Sabah pertuan ada rekan mata kerana mukade persoalan kita di sambandi kerana kalla. Lasan berada kerana kita pernah kata bahagia kalla. Mehmai wede win orang kira tanah dala, adem eh sundera pasang kaya perasa ke winning kena awe. Freedom Friends samajnya mana sabah betuman, cuman itu susan tu bandar, lekam chandan kusum siri bandar agarik TMT ratusekar atulu apa yadar niye, ya allu setek adre mata kerno, kita mat sundera pasang kaya sanggud hangri bili mandau sanggud hakaman leter, abe demu dat pelasan nadi akama, mawan ala sathe, samane mawan ala kena humatan agni. Kondara sahde tiada tanak sahde sahde mana? Right, Sudhi. Ini guna, aduh, mes sunder pasangge. Sanggudahan ikan guna anugerah ke daya kat telaba dunu. Sielu anugerah ke bawah tu disutuan tenawa. Oh, laba dunu anugerah ke daya kat tepi lima dewat. Ini guna, abis araksha mes sahdi ke tarak kalla tienawa. Kesim perasaan ni api polis istana tu betul mana dulu. Sielu mana daran tu Sudhi. Laba dunu araksha mes sahdi ke lima dewa. Mawanan polisi ada, khususnya kami sudah bantu, naun dapunu sahaya kita, ni persangke keragane anda. Jadi khususnya kami kollang yang illah sini persangke awasan ni turu. Sama kami persangke kerana, obagi sahaya kita bade ni, niti kerana kami polisi ada. Hema dengan mana sahaya kita? Right, ni mai mawanan ni kollu, arah mawanan ni mereka thamanya kami gama kini, nampu tiaga kami berdei kerangnya angkila thamanya illah sini ni. Hena kami bantu kerana persangke, muli maga anak kali single Hindu alut tarut dewining. Itu amat terani gitjak halapur tu gitjak tu sahaja jogi handir. Enang api illah sinno tawat sahdi tu kiamat haiing at perusahaan adyak. Sanggih dah kemanle berun dia muda mawanle handa handa. Enang api kene kinnwa. Yang ada tiada rasmi keling awitin dibe hitakan dibe. Hemade maharaja. Takut patmauti tu maharaja yang. Mungkin. Hemade maharaja. Sanglas dekat tadi ngani pet. Sanglas dekat tadi naik ngani pet, right? Ia muka dekat rancunya. Istilah mereka mau haru ngani pet. Ia muka rancun deh, bahamikah saman neng rata berut tak kerangan deh, ngani pet haru nika. Lokka na wanha tu nih istilah. Ia muka rancun deh, bahang. Ia bina seno na. Istilah mah api awa haru nha deh ngani pet terus. Ia nanti muda fan dar sahde. Fanta. மாவனல்லு அந்த மாதிரி வெத்தி இதுங்க ஹத்தலாம் உன்ன ரோல செஸ்ல அம்மல தாத்தல சூடுதாரு கோடியா பிரசத்தின் காலைக் கொண்ணைத்திங்க அனிவாரம் மே புருவடாப்புல வட்ட அனிவாரம் வாலையமும் அப்பி வாண்ணினம் இது குடக் கிஸ்துதி டிகட்டே கரகன ஆவட தேங்கியு கானா புடியா Bandel ada. April lalu dah tahu yuk. April lalu tahu yuk. Tama jantan bandel ada. Abi jantan bandel ada tau. Bandel ada tak kau bater lama ini duduk kau ada. Ada kutu oleh ini dalam dina ada. Ada badak ini ada. Badin lagi ini. Bohong lagi. Nah tu. Ini dia.
hari. Badinne hitena wada? Abe ogi laki wana ki laki wane? Ai mahata ban pang ganang, hotel ganang, batte mam ban de ganang ne? Ai kelo ganang? Kelo ganang, oh. Register gas tu, deng eka kilo ne? Hebat wedi hari. Bandala balna wada? Bagi. Apa itu atau nanggwe bandar lama balahan kita mau kelana itu bandar pasi dawan, tamai dana ya kagak koi lagi, unna bandar pasi naga tau, apik ino sindu gini mana, mateling keling. Mate, kata waktu itu adre kerja kasad mereka mah, jiwitnya mar juli gitu, enak bandar lama mar suna kerja mar juli ya no batur, kalpana kami badin lama unpe tam bandar lama temi kono. Matle khelle kannat hitaage nai gunne e gunatte hem karannat kohumat dari wage kolamba haten khelle set vela kasada wedagatte eda idan ayyo man hari amaruwak wadune wo Shopping tamai, itar itar amal khadet thari. Ready ho dalam mag khonda day. Ye atukan nama tamai, maya khonda rezi kamne tamai. Hamuti semu mag style tharai, kocer adun nad madi mag tamai. Mas segan mag hilah bayar. Si. Asai harusi ya. Thank you guys, dengan kian dek naya gudak sadde webatar dera, apik kita gudak kadre. Hari thawan angstop ya kahamuda? Epa? Eh muda asa? Prem muda asa, orang supir kita lah dera ni mahatyo.